Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma rabbi yassir umurana wa la tu'assir 'alaina. Innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dhakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Dan berilah peringatan, nasihat, bimbingan. Sesungguhnya ia memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Sadaqallahul azim. Surah Az-Zariyat ayat 55. Dalam ayat yang lain Allah juga berfirman, fadhkuruni adhkurkum washkuruli wa la takfurun. Maka ingatlah kepadaku, nescaya aku ingat kepada kamu, dan syukurlah kepadaku, janganlah kufur terhadapku. Al-Baqarah ayat 152. Sadaqallahul azim. Yang berbahagia dan hormati Al-Fadhil Datuk Pengurusi dan Kuasa Pengurusan Masjid At-Taqwa dan seluruh dan kuasa pengurusan masjid. Berbahagia Al-Fadhil Tuan Naqib Zon, Al-Fadhil Tuan Imam, dan yang dikasihi dan hormati seluruh kehadiran para jamaah Jumaat, tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama-tama alhamdulillah, marilah sama-sama kita merafa'kan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana di kesempatan hari yang penuh barakah ini, hari Jumaat, kita sedang bernaung di bawah naungan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menyiapkan kepada kita hari Jumaat untuk kita benar-benar kembali kepadanya, sama ada dengan kita beristighfar, kita memperbanyakkan istighfar pada hari ini,
dalam hati kecil kita masing-masing, dengan bibir kita ucapkan astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kerana sesungguhnya hari ini hari yang penuh dengan kemuliaan. Allah buka pintu keampunan seluas-luasnya kepada kita. Kita masuki. Maka pastilah saat ini Allah sedang menanti hambanya yang akan pulang kepadanya dengan meraih keampunan, memohon keampunan, meminta keampunan, dan menangisi di atas kesalahan kesilapan selama ini. Al-Imam Ibnu Qayyim menegaskan tentang kelebihan berzikir ataupun bertaubat, beristighfar hari Jumaat ini. Saya kata Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah rahmatullahi alaihi, satu-satunya hari dalam seminggu itu hari Jumaat Allah Subhanahu wa ta'ala menanti hambanya, menunggu hambanya. Ainal mustaghfirun, mana hambaku yang sedang mohon pertolongan, yang mohon keampunan. Allah menanti. Dan kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, Allah menanti saat maghrib masuk pada malamnya hinggalah matahari maghrib datang pada keesokan harinya. Allah bertanya hambanya, ainal mustaghfirun, mana hambaku yang mohon keampunan. Aku dengar, aku terima. Asma' wa aqbal. Aku dengar, aku terima. Maka tuan-tuan, peluang yang Allah berikan kepada kita ini, alhamdulillah, merupakan peluang keemasan. Yang utama ialah kita dengan hati kita bercakap. Kerana hati mesti bercakap, berbicara tentang kita sendiri. Sebab kaedah dalam hidup beragama mudah sahaja. Setiap orang kenal dirinya masing-masing. Ya'arifu hasabah wa ya'arifu nafsah. Tiap orang kenal diri masing-masing. Kerana kita memegang umur, memegang usia, kita memegang kehidupan seharian daripada awal hidup sampai sekarang. Kita tahu di mana kita dan apa keadaan kita. Dan bila kita faham siapa kita dan kita kenal siapa diri kita, pastilah kita akan tahu apa kelemahan, apa kekurangan, apa kecuaian, apa kelebihan yang kita ada. Dan satu di antara perkara yang pasti berlaku dalam hidup kita ialah kecuaian, kelemahan, kekurangan, kesilapan, kesalahan. Itu pasti berlaku. Dan kita boleh kenal diri kita di atas sebab-sebab itulah. Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu satu hari dia masuk ke Masjid Nabawi. Dia bersandar tiang masjid. Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, masa itu dia khalifah Islam yang kedua. Dia masuk ke Masjid Nabawi di satu petang yang agak tenang, bersandar di tiang Masjid An-Nabawi, meletakkan dadanya, meletakkan bahunya berdindingkan Masjid Nabawi, merapatkan kepalanya ke dinding masjid seolahnya macam dia duduk macam inilah, mendongak ke belakang. Tiba-tiba air mata menitis, setitik, dua titik, akhirnya membasahi
membasahi dia punya pipi dan janggutnya. Tiba-tiba seorang sahabat masuk dalam masjid. Sahabat masuk dalam masjid di waktu itu dan melihat dari jauh. Lalu dia berfikir, itu semacam Umar bin Al-Khattab, khalifah. Dan dia terus merapati Umar dan bertanya pada Umar. Dalam keadaan Umar bersandar, kepala didongak ke atas di Masjid Nabawi, dan air mata nampak membasahi kelopak mata dan sehingga ke pipinya. Sahabat yang masuk ini terus bertanya, "Ma bika ya khalifatal mu'minin? Ma alladhi abkaka ya khalifatal mu'minin?" Maksudnya, sebab engkau menangis, wahai khalifah. Pasal apa engkau menangis, wahai khalifah? Sebab apa? Ma alladhi abkaka ya khalifatal mu'minin. Siapa engkau menangis? Sahabat tadi pun datang kepada Umar, dia pegang Umar, dia pegang kepala bawah Umar, dia pegang, dia peluk Umar. Lalu Umar pun pandang kepada wajahnya sahabat tadi. Umar pun peluk sahabatnya. Kemudian dia peluk Umar peluk dia balik. Umar makin kuat menangis. Di atas bahu sahabat yang memeluknya itu, Umar makin menangis, teresak-esak. Hinggalah seolah sahabat tu kata, aku merasai Umar punya air mata membasahi aku punya bahu baju aku pakai. Akhirnya Umar radhiyallahu anhu melepaskan pelukan itu, memandang wajah si sahabat yang bertanya tadi. Lalu kata Umar, "Ata'arifuni? Kau kenal aku? Kemana aku ini? Siapa?" Lalu kata sahabat yang ditanya tadi, "Anta Amirul Mukminin, engkau khalifah kami, Amir al-Mukminin, ketua negara kami. Presidenlah kau bahasa mudahnya sekarang ini." Kata Umar, "Ana Umar, aku Umar bukan khalifatul min. Aku Umar al-mudhnib. Aku Umar pendosa. Aku Umar pendosa." Sahabat tadi berkata, "Tidak, engkau sahabat Rasulullah, paling mulia di antara kami. Engkau khalifah kami, wahai Umar. Engkau berada kedudukan yang tinggi di kalangan kami, dan kami menghormati kamu." Umar lantas menyatakan, "Tidak, aku Umar yang banyak dengan dosa. Ana mudhnibun, aku pendosa." Tuan-tuan sekalian, akhirnya sahabatnya peluk Umar kali yang kedua, menyatakan, "Ma bika ya Umar, apa yang telah berlaku?" Lalu Umar terus bercakap dengan nada penuh keinsafan. Umar kata apa? "Aku tetap hamba Allah yang berdosa. Aku wajib kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku wajib kembali kepada Allah." Tuan-tuan sekalian, sahabat yang berdepan Umar pun menangis sama. Dia pula menangis. Menangis dia. So Umar dalam tangisan begitu, dia pun menangis sama. Dia kata, "Umar, khalifah, engkau rasa engkau berdosa, apatah lagi aku. Aku lebih berdosa pada engkau, ya Umar, khalifah al-mu'minin." Tuan-tuan sekalian, ceritanya panjang, riwayatnya panjang. Yang saya ambil ialah di sebalik cerita ini ialah bagaimana satu perasaan yang bukan kecil maknanya dalam hati seorang mukmin. Nak menginsafi, nak menyadari akan dosa ini bukan mudah. Bukan mudah. Apalagi kalau si pendosa dia tebal dosanya. Sudah tebal dosanya, bukan seinci, dah berinci-inci tebal dosanya. Bukan mudah nak mengiktiraf akan dosanya, nak kembali, bukan mudah. Dalam Islam,
cara yang paling terbaik ialah kita mencari titik keinsafan. Kita mencari titik keinsafan segera, sebelum apa berlaku atas kita dan kepada kita. Al-Imam Al-Ghazali dalam satu kata-kata masyhur beliau sebut, kalau kita nak bersegera dalam satu perkara, bersegera dalam dua perkara. Seorang yang nak bersegera dalam satu perkara kena segera dua perkara. Segera dua perkara. Apa segera dua perkara? Yang pertama ialah segera bertaubat. Yang kedua, segera beramal. Segera yang lain tak apa, lewat pun tak apa. Nak makan, tak apa, lewat sikit tak mati kerana tak makan. Lewat sejam pun tak mati insya-Allah, kecuali ada faktor tertentu. Tetapi bila bab taubat dan amal soleh, tak ada benda akan segera. Itu kata Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaihi. Segera yang pertama bertaubat, segera yang kedua amal soleh. Kerana saat dan detik untuk bertaubat dan beramal ini amat singkat tempoh masanya. Amat singkat. Taubat dan amal soleh bukan benda boleh kita tangguh-tangguhkan. Bukan. Menangguhkan untuk musafir, melancong keluarga tak apa, boleh tangguh. Sebulan, 2 bulan, minggu depan, bulan depan, tahun depan, boleh tangguh, tak ada masalah. Bukan urgent pun. Menangguh keluar makan sama keluarga, meraihkan anak-anak kita, birthday ke contohnya, boleh tangguh. Tak hari ini, besok boleh, lusa, tolak boleh. Tetapi bila sebab berkait dengan soal istighfar dan amal soleh, tak ada penangguhan. Sebab apa? Sebab kita punya hidup ni tuan-tuan, dia bergantung dengan detik, masa dan waktu. Detik, masa, waktu bukan urusan kita. Jam sekarang 1:50, 12:58 tengah hari. Apa jaminan 1:10 petang ini saya bercakap masih ada lagi usia saya? Tak payah 1:10, pukul 1, 2 minit lagi. 2 minit lagi. Tak ada jaminan saya masih boleh baca mani, masih bercakap, boleh jadi tumbang di pentas ceramah. Tiba-tiba. Sekejap tadi saya dapat satu video daripada kawan saya. Saya ingat video lama dah. Video seorang imam sedang imamkan solat. Kejap tadi, dalam pukul 11 tadi, kawan saya hantar. Adalah sikit berapa ulasan dia nak pada saya. Seorang imam sedang imamkan solat. Saya ingat video ni viral. Negara Arab lah, tak tahulah Mesir ke mana, tapi negara Arab. Sedang solat, imamkan solat fardu belakang jemaah. Tengah-tengah solat dia urut dada. Tak ada 2 kali urut, tumbang. Rakaat terakhir, tengah imamkan sembahyang, hanya satu rakaat terakhir. Rakaat terakhir imam ganti terus dari belakang, terus masuk ganti. Rakaat terakhir. Saya bila dia tengok video ni, saya menangis sekejap. Allahu Akbar. Imam yang imamkan sembahyang tadi, pastilah dalam perancangan dia banyak. Lepas sembahyang, mungkin balik rumah, lepas solat nak bagi makan, lepas solat ada urusan lain, macam-macam urusan. Solat selesai ada urusan lain, urusan makan, urusan minum, keluarga, macam-macam. Tetapi tengah solat urut dada 2 kali ya, tumbang atas sejadah. Maka tuan-tuan, detik-detik dalam hidup ini siapa yang punya? Allah yang punya. Jadi kalau kita dalam hidup ini melengah-lengahkan urusan istighfar, melambatkan urusan amal soleh, apa jaminan? Apa jaminan yang kita boleh buat ibadat pada masa akan datang, tempoh tertentu? Sedangkan dalam Quran Allah sebut dalam surah Luqman 34. Allah sebut dalam surah Luqman 34, apa kata Allah Azza wa Jalla? Wa ma tadri nafsun
madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Surah Luqman 34, ayat terakhir surah Luqman. Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghadan. Tak ada siapa yang tahu, kata Allah Azza wa Jalla, apa keadaan dia besok, apa situasi kita besok. Siapa tahu? Tak ada siapa yang tahu. Madza taksibu ghadan, apa kita punya besok punya keadaan. Sehat, demam, sakit, tumbang, macam-macam. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, dan tak ada siapa yang tahu di bumi mana dia akan mati. Mana lokasi dia akan meninggal dunia, bumi mana dia tak akan tahu, kata Allah Azza wa Jalla. Jadi sebab itulah benda-benda macam inilah yang saya cuba ikatkan diri saya, tambat diri saya pada tengah ini untuk mengajak seluruh kita atas nikmat Jumaat yang sedang kita nikmati pada hari ini. Dan masuk ke penghujung bulan Zulhijjah dah kita ni. Dari saat ke minit, minit ke jam, jam ke jam, jam ke hari-hari, ke minggu, ke bulan, ke bulan, ke bulan, dan masuk Jumaat 2 terakhir sebelum daripada kita masuk bulan Muharram yang baru 14 Hijriah. Jadi satu di antara perkara yang tak boleh kita jauhi daripada hidup kita ialah istighfar, berdoa, minta kepada Allah keampunan, minta kepada Allah keselamatan pada sudut amal kita dan iman kita, diangkat dosa dan kesalahan kita selama ini. Ini di antara perjalanan kita. Dan Nabi SAW bila masuk hari Jumaat, dalam sunnah baginda, berdasarkan apa yang disebutkan oleh Al-Imam As-Suyuti, Imam Al-Qurtubi, dan banyak riwayat hadis-hadis pun dalam bicara para ulama hadis, itu ulama tafsir, diriwayatkan bagaimana Nabi SAW bila masuk hari Jumaat, di antaranya kata Aisyah radhiyallahu anha, aku tengok Nabi bila masuk hari Jumaat sahaja, Nabi seolah tak bercakap, tak banyak berbersuara, melainkan bercakap kepada Allah, minta keampunan, minta kepada Allah taubat, keampunan. Seolahnya Nabi tak berbicara Jumaat, melainkan banyak keampunan, minta keampunan. Dan kata Aisyah radhiyallahu anha, bila datang hari Jumaat, Nabi seolah-olahnya jadikan itu hari terakhir baginda sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olahnya ini adalah hari akhir Nabi. Besok tak ada Sabtu, Ahad dan tak ada dalam hari, seolah macam tu. Seolah-olahnya hari Jumaat hari akhir baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Peluang untuk kembali kepada Allah, mohon istighfar, taubat, mohon kepada Allah keampunan dan seumpamanya. Allahu Akbar. Tuan-tuan dirahmati sekalian, sekarang tuan-tuan, saya termasuk kita semua sedang berada di bawah lembayung nikmat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ini terjemahkanlah nikmat keampunan dengan ucapan, dengan bibir kita sentiasa menyebut kalimah istighfar. Tak boleh ucapan pendek panjang sikit, tak boleh panjang pendek, tak boleh pendek panjangkan. Yang penting ialah nyatakan kepada Allah Azza wa Jalla, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim, aku mohon ampun kepada Allah Azza wa Jalla yang maha besar, yang maha berkuasa, alladzi la ilaha illa, kerana tiada Tuhan yang lain melainkan Allah Azza wa Jalla, huwal hayyul qayyum, Tuhan yang maha hidup lagi maha berkuasa penuh. Tidak ada Tuhan yang melainkan Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan, ada di kalangan para ulama kita dalam bicara tentang istighfar ini, nukilan-nukilan menarik daripada kalangan para ulama kita. Di antaranya ialah Al-Imam
An-Nawawi rahmatullahi alaihi menyebut satu bicara yang cukup indah dan menarik. Kata Imam Nawawi rahmatullah, ini terjemahan daripada beberapa bicara beliau yang panjang. Saya ambil sikit saja daripada bicara beliau yang panjang itu, ringkasnya. Imam Nawawi berkata kepada kita apa dia? Hakikatnya kalimat istighfar yang kita sebut, sama kita sebut astaghfirullahal azim ataupun kita sebut di atas nama keampunan. So contoh kita kata apa? Allah maghfirli ke, ya Allah ampunkan aku. Boleh saja nak sebut kalimat istighfar, astaghfirullah ataupun Allah maghfirli. Yang penting kata Nabi rahmatullah, setiap ucapan yang bermaksud mohon keampunan, dia kalimah yang melekat di dua lokasi yang penting. Yang pertama, melekat pada hati orang yang berucap. Kedua, melekat dalam ingatan Allah kepadanya. Ini pandangan ulama Imam Nawawi. Melekat dalam dua keadaan. Melekat yang pertama di hati orang yang ucap kalimah itu, kita. Jangan bimbang. Bila kita istighfar, dia melekat. Kemahuan kita untuk minta ampun melekat. Kedua, melekat pada pandangan ingatan Allah Subhanahu wa taala. Allah akan bersaksi di padang mahsyar nanti, hambaku minta ampun pada aku malam dan siang. Ini buktinya. Allah akan cerita balik kepada kita di sini. Sehinggalah kata Imam Nawawi rahmatullah, kesan istighfar ini bukan kesan yang biasa-biasa, kesan yang melekat sehingga menjadi asbab. Dengan sebab kita istighfar, Allah akan angkat dosa-dosa kita by cash. By cash, bukan backdated. Allah ampunkan by cash sesegera, bukan ditangguh-tangguhkan, tidak. Itu kata Ibn Nawawi rahmatullah. Buktinya dalam 2-3 ayat Al-Quranul Karim. Allah angkat by cash, melekat sama Allah angkat by cash dalam 2-3 ayat. Antara ayat yang menjadi bukti kata Ibn Nawawi ialah yang pertama, Allah sebut dalam satu ayat Al-Qusur Az-Zumar, apa kata Allah Azza wa Jalla kepada kita untuk mohon istighfar? Allah ingatkan kita untuk segera mohon keampunan kepadanya. Jangan bertangguh-tangguh. Sebab Tuhan kata dalam Quran, la taqnatu min rahmatillah, innahu yaghfiru dhunuba jami'an. Ayat tersebut Az-Zumar 53. Jangan putus asa dengan rahmat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Itu dalam surah Az-Zumar 23. Dalam ayat surah Ali Imran pun Allah sebut kepada kita, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru lidzunubihim. Orang yang mohon keampunan, Allah akan ampunkannya. Fastaghfaru lidzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illa, siapa lagi ia boleh ampunkan dosa kamu? Surah Ali Imran. Surah Ar-Ra'd, satu ayat Allah sebut dalam Quran. Allah kata kepada kita tentang keampunan segera. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Hendaklah semua hamba kena tahu khabar pada semua hambaku. Apa khabarnya? Anni anal ghafurur rahim, aku ni Tuhan kamu yang maha pengampun lagi maha penyayang. Ayat-ayat ini kata Al-Imam Nawawi jelas menunjukkan Allah akan beri keampunan by cash, segera. Apalagi hari Jumaat. Hari Jumaat, tuan-tuan, antara kelebihannya Allah tidak akan menangguhkan pemberian keampunan pahala hari Jumaat. Jam mana kita buat kebaikan, jam mana kita buat keampunan, Allah tak akan tangguhkan. Lebih lagi hari Jumaat. Satulah maka Allah rezekikan saya dan tuan-tuan sampai ke saat ini, jam 1:11 tengah hari ini, menanti saat azan kejap lagi 10 minit lagi. Alhamdulillah, syukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
saat kita masih dapat duduk dalam menanti Jumaat, kita masih dapat buka mata melihat alam cakrawala, kita masih dapat megang menjamu sesuatu dengan tangan kita, kita boleh bangkit bangun duduk dalam solat, kita berjalan balik ke rumah, keluar pada rumah, datang masjid. Semua ini ada rezeki yang besar kepada kita. Rezeki yang paling berharga, yang paling besar, yang wajib kita guna pakai demi untuk kita mencapai apa disebut sebagai keampunan, maghfirah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana kalau Allah Subhanahu wa taala tarik daripada kita nikmat kehidupan, kesihatan, masa, waktu, tenaga dan upaya kita nak ucap istighfar tak mampu dah tuan-tuan. Kita tak mampu nak istighfar, tak mampu dah nak ucap istighfar, tak keluar istighfar. Sebab ingatan mungkin dah hilang, tenaga dah tak ada, kemampuan tak ada. Bayangkan berbeza dengan saat kita sekarang ini. Saya dan tuan Deza ada tempat yang begini berkat. Saya dan tuan-tuan sekarang ni kita boleh istighfar, mohon keampunan, mohon rahmat Allah, boleh berdoa, boleh munajat. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Tuhan kami, besar nikmat Engkau ke atas kami, ya Allah. Besar, ya Allah, Engkau berikan kami nikmat yang tak pernah ada sempadannya, nikmat yang berterusan, yang tak ada sempadan, bahkan sentiasa mengalir macam air tanpa henti. Batulah tuan-tuan, ini semua di antara kekuatan-kekuatan yang besar dalam kehidupan kita. Seulang balik, nikmat keampunan pada hari Jumaat yang penuh keberkatan ini. Nikmat keampunan pada hari yang penuh kerahmatan. Allah sedia nak menerima kita kembali, sebagaimana dalam hadis yang lain Nabi bersabda kepada kita, lillahi afrahu bi taubatil abdi, yang bermaksud lillahi asyadu farhan bi taubati abdihi, dalam hadis daripada Al-Imam Muslim bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lillahi asyadu farhan bi taubati abdihi, Allah paling gembira untuk menerima taubat hambanya. Farhan ini maksudnya gembira. Asyadu farhan, amat gembira menerima taubat hambanya. Kegembiraan Allah ini menyebabkan kita berpeluang besar untuk masuk ke pintunya bila-bila masa. Jangan sampai tahap Allah kecewa dengan kita, Allah kecewa dengan hamba. Jangan tuan-tuan. Sekarang Allah gembira menerima kita, maka peluang kita untuk kita angkat pada Allah keampunan, istighfar, mohon kepada Allah Subhanahu wa taala diampunkan kesalahan dosa, merupakan satu di antara perkara yang penting, yang utama. Mudah-mudahan dalam kesempatan yang kita ada sekarang ini, hari penuh berkat ini, untuk saya bercakap, tuan-tuan yang mendengar, jom sama-sama tergandingkan tangan kita bersama, gandingkan semangat kita bersama, ganding kemauan kita bersama, sebab kita nak hidup dalam satu perjalanan yang sama-sama menyelamatkan kita, membahagiakan kita. Sebab tidak ada orang kalangan kita yang tak pernah cuai, tak pernah buat silap, tak pernah dosa. Tidak ada. Semua kita ini adalah pendosa yang ada kesilapan kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau Umar tadi radhiyallahu anhu mengaku aku ni muznibun, aku ni pendosa, bayangkan siapalah kita nak banding Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ahli syurga, disebut dalam kata-kata ulama minal asyarati al-mubasysyirin bil jannah, 10 sahabat ke syurga, Umar di antaranya. Tapi tetap menangis meratap di tiang Masjid Nabawi kerana dia anggap dia banyak dosa kepada Allah Azza wa Jalla. Maka siapalah saya, siapalah kita semua, tuan-tuan hadirin yang dirahmati sekalian, jom sama-sama kita ambil nikmat masa yang berbaki, hari Jumaat yang kita masih ada sampai jamnya, jam belum maghrib nanti, untuk kita tambahkan amal kebajikan. Bukan setakat kita cari pahala melalui sedekah derma, kita zikir tasbih. Utamanya ialah kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita sentiasa dalam keadaan hati yang bersih, bukan hati yang kotor, hati yang hidup, bukan hati yang mati, hati yang bercahaya, bukan hati yang berkarat, hati yang beriman, bukan hati yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah sentiasa
berikan kita ruang peluang untuk kembali kepadanya dengan penuh keinsafan, dengan penuh keredaannya. Amin ya rabbal alamin. Itulah sekadar masa yang berbaki. Tinggal lagi untuk kita dengar azan 3 minit 4 minit, mungkin ada di sana pengumuman dan sebagainya. Wallahu alam. Mudah-mudahan apa yang sampaikan hari ini untuk diri saya bercakap dan para rakan-rakan semua yang saya anggap teman seagama saya, teman seakidah saya, teman syurga saya, insya-Allah mudah-mudahan kita semua di jalan yang sama, berjalan menuju kepada Allah Azza wa Jalla. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana dhunubana birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.